Makcik. Gerai apa ni? Makcik, boleh saya ada mana satu gerai? Eh, awak tahu tak mana gerai yang jual makanan sedap? Ni, ni, ni. Nama makanan apa? Makanan lah. Makanan apa? Makanan. Yalah, makanan apa? Makanan banyak. Makanan tai, makanan anjing. Makanan orang okey? Oh. Eh, kalau jangan kalau kat sini lah. Bisa satu, cik. Bisa tu tak ada lah. Pergi kat makcik lah. Cik, cik, awak dengan telefon je tau, cik. Pasal lah. Eh, makcik. Kalau nak gaduh, pergi ke dalam lain lah. Ada lain tak? Ada lain tak? Apa sebab ni bising-bising? Dia tak ambil orang. Ni, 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 tak makan. Maaf, saya pakcik misalkan saya baru besar nak maghrib. Tak apa. Okey, nak apa nak? Saya nak mi sotong. Mi sotong tahi lah! Mi sotong. Cikan-cikan. Muka tak bayangkan. Mi sotong dah habis. Nasi air penyek ada? Nasi air penyek ada. Pakcik, panggil. Ambil kau dah. Kesiap, pakcik mi soto kena buli leh. Ambil kita tak sembih. Bismillah, Rom. Tak. Bismillah, Rom. Tak guna, ada. Tak guna. Yang ni, kita tutup kedai sudah, Cik Dida. Tutup kedai sudah lah, pakcik duduk. Awak dah pukul kau semua. Saya ini pula hotel. Hotel 91.